Siap, Ben. Sudah busy. Dia ni makan. Ini makan apa, Dik? Makan apa? Ini makan apa? Dok, bukan awak. Isabel makan apa? Timun Cina. Jadi, kita balik bila? Bila maghrib lah. Lepas maghrib ke bila maghrib? Sebelum maghrib lah. Maghrib ada apa? 5 rakaat. 3 rakaat. Kan? Bye-bye, jenis-jenis tanya jenis dulu. Okay. Dek, hidden. Sedap tak? Sedap? Sedap tak? Apa tu? Sedap, sedap. Sedap? Makan apa? Dekat Padang ni. Lupakan je lah Kak Dina. Nak maghrib lah. Dina, bagus habiskan semua makanan. Nak tak, nak tahu tak berapa tahun ni? Dek. Dina. Alau. Alau. Betul-betul mengadap Kaisan. Kaisan. Jumur. Ambil mode pasal lagi jumur. Kalau tengah hari ni aku buka dah baju ni jemur ni.